Perbahasan para cendekiawan Islam dari seluruh dunia penting dalam mendepani pelbagai isu berkaitan Al-Quran dan As-Sunnah. Itu antara yang diterjemah dalam Seminar Antarabangsa Pengajian Islam ICIS 2019 yang pertama kali dianjurkan Kolej Universiti Islam Perlis Quips. Menghimpunkan 80 peserta termasuk 50 orang dari Nigeria, Arab Saudi, Singapura, Mesir, India dan Thailand menjadi medan terbaik bagi berkongsi ilmu dan maklumat lebih relevan. Rektor Quips, Datuk Kaya Bakti Dr. Muhammad Razi Osman berkata, seminar itu juga sebagai kerangka dan persediaan mewujudkan sebuah pusat pengajian baharu iaitu Fakulti Pengajian Al-Quran dan Sunnah yang boleh menjadi rujukan semua pihak. Beliau menyatakan demikian selepas majlis perasmian seminar ICIS di Kuala Perlis yang disempurnakan Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalul Ail. Perangkat sama, Raja Puan Muda Perlis Tuanku Hajah Lailatul Syahrin Akashah Khalil. Sebanyak 52 kertas kerja dibentangkan dalam seminar itu yang diharap dapat meningkat kesedaran umat Islam mengenai peranan Al-Quran dan As-Sunnah yang menjadi tonggak keamanan, kesejahteraan umat dan kemajuan ummah.